Okay, sekarang ni kita akan teruskan untuk method edit dengan delete. Tapi sebelum tu kita kena make sure yang setiap satu route ni bila orang tu tak boleh login, bila orang tu tak login dia tak boleh access lah dekat page kita. Contoh macam create ticket yang tadi, kalau kita patah balik kat sini, kita buat create ticket, orang tu boleh access walaupun dia tak login, nampak? Jadi macam mana kita nak buat make sure benda ni bila orang tu tak login dia akan tandang? Mudah saja. Pergi kat dalam kau punya controller ni. Controller pula web dot php ni, korang tambah variable ni middleware auth, ha, nanti dia tak boleh nak access lah mana-mana yang dia tu, ha, macam ni kan, kita kena buat middleware auth, ha, welcome ni tak payahlah kan, macam tu kita tengok, bila kita refresh balik dia akan tendang. Eh ni create ticket, salah pula saya letak kat mana tadi, ha, ni belum tak lagi eh, ni ni save ticket pun sama, ha, ni pun sama ni middleware ticket. So bila kita patah balik kat sini, kita refresh kan, dia akan tendang. Haa, nampak? So dia boleh access page login saja. Home pun tak boleh, tengok. Nampak? Dia akan tendang masuk sini. Itulah. So, tu dia. Dan kalau korang ingat tadi, saya dah cakap, kalau tiket submission ni boleh ada dua. Satu submit kat dalam dashboard, satu lagi customer kita boleh ni kan, submit juga kan kat luar. So macam nak buat benda tu? Senang saja. Dekat create ticket punya blade tadi ni, korang copy. Atau namakan dia sebagai issue ticket lah contohnya kan, issue ticket.blade.php, then padamlah dia punya ni, extend dengan content section tu padam, bawah pun padam section, so biarkan dia toggle macam tu saja. Dan dekat web.php tadi boleh register URL baru untuk customer kita access public, yang public jangan buat out juga, nanti dia tak boleh baca. So ni namakan issue ticket. Create ticket ni tukarlah jadi issue. Sebab tadi blade template kita nama issue ticket kan, untuk yang public kan. So sekarang ni tengok eh, bila kita pergi kat URL issue-ticket, tak boleh kan, syntax error unexpected file. Apa tu? Salah kat mana tu? Issue, I-S-S-U-E, issue ticket. Betul lah sini. We kat issue ticket. Apa tu, kenapa tak boleh pula? Issue ticket. Tengok balik. Issue ticket. Dia kata apa tu tadi? Syntax error. Unexpected end of file. Apa pula? Return view. Oh ni. Tak ada ni. Semicolon. Tinggal lah. Alright. Semula eh. Refresh. Nampak? Dia pergi kat sini. Tapi ni kena padam lah. Ni create ticket ni tak ada ni. Sekejap tengok balik. Kat korang punya ni. Create ticket. Ni ini dia punya ni kan. Okey, sebenarnya boleh je lah pakai. Tapi kalau tak pakai tu kena buat balik semula pula. Dia punya header tu malas. So malas kita pakai balik lah. Sorry guys. Saya ingat saya nak buat interface yang lain. Tapi kalau korang nak decorate kau punya interface ni untuk yang public ni, boleh juga pakai lah apa-apa template yang korang ada. Kalau malas buat lah macam ni. Apa boleh juga. So ni untuk customer korang issue tiket. Ha, daripada luar. Dan daripada dalam tadi, kalau kita login admin@gmail, kita punya password, dalam ni pun boleh. Tapi yang dalam ni, nama dia lain lah. Create ticket, kalau yang customer punya tadi, issue ticket kan. Ni customer punya issue ticket. Dia tak payah nak, dia log out pun boleh tengok eh. Issue ticket, issue ticket boleh. Kalau create ticket tak boleh lah, sebab kita pakai out tadi kan. Nampak? Okay. So benarnya sama je lah, nampak macam tu je. Automatic nanti customer korang, korang just paste link yang issue tiket tu, dia orang boleh upload lah tiket orang daripada luar dan masuk dalam. Alright. So dah settle yang tu, kita pergi balik semula kat controller kita. Ni. Kita nak buat update pula. Okay, update ni macam mana nak buat? Update ni dia lebih kurang sama. Cuma kita kena pass ID supaya dia tunjuklah benda yang dah ada baru kita edit. Alright. So nak buat benda ni senang saja. Dia sama macam create ticket. Kita boleh pakai blade template untuk create ticket tu. Tapi kita kena buat function dia lah. Which is public function add ticket. Edit ticket. By ID. Contohnya kan. So dalam ni kita kena pass ID.
Bukan edit lah, kita kena view dulu. View ticket by ID. Ataupun boleh lah edit ticket by ID. Nanti barulah ni kita save kan. Nak save tu nanti dia ada dua fungsi pula. Mula kita tekan, kita akan masuk ke interface dulu. Dia akan tunjuk. Kalau macam create tadi tu, senang cerita macam ni lah. Saya try tunjuk terus lah. Ni Zack. Okay, kalau macam ni, kalau tengok kat Laravel ni tadi, boom. Bila kita create tiket, macam ni kan kalau create kan dia kosong. Semua kosong kan. Nanti bila edit, dia lebih kurang sama juga. Kita tekan je edit tu nanti. Kan, kita tekan je edit tu nanti dia keluar macam ni juga. Tapi dia dah siap populate kan apa yang sebelum ni, nilai yang data yang dah ada. Lepas tu bila kita edit, kita submit, baru dia akan trigger satu lagi controller. Macam ni kita nak view tiket lah sebenarnya. Bukan edit tiket, kita view tiket. View tiket by ID, macam tu. Okay. Sama juga macam view tiket semua. Tapi instead of view tiket semua, kita kena pass ID. Jadi macam mana nak buat? Kalau tengok kat sini, tiket create all. Ini tiket all untuk kita dapatkan. Tapi kita tak buat macam tu. Kita akan buat macam ni. Tiket is equal to tiket where ataupun find lah. Find, kita passkan ID. ID untuk apa? Data tu. ID tahu ID kan? Kalau pergi kat dalam ni, PHP MyAdmin, table tiket tu kan ada ID. Dia macam kalau dalam SQL dia select from ticket where ID is equal to apa benda. Macam tu lah lebih kurang. Ni dah lambat ni, ni menyebabkan aku rasa lag kat jadi PC aku ni. Sekejap. Ni tiket ni. Ni kan ada ID ni. So kita nak edit, kita kena tahu ID dia apa. Baru kita boleh edit. So macam tu lah. Find ticket, then kita return je dekat dia punya return view ni, mungkin edit lah. Edit compact ticket. Macam tu. Lepas tu tadi kat sini, create ticket tadi kita copy balik. Kita namakan dia sebagai edit. Edit ticket.blade.php. Okay, sebelum tu kita patah balik dekat tadi kita punya controller. Sini. Ni nama ni tukarlah. Edit ni. Edit tiket kan. Edit dash tiket. Nama dia. Boleh jumpa. Nampak ni view dia. Dan tadi sini kita buat lah. Jadi nama dia edit. Edit tiket. Dan kalau kau pasang dekat sini kan. Kan value tadi tak ada. Tak ada value kan. Sebab tu dia kosong. Jadi kau kena letak lah value. Value. Lepas tu buat yang ni. Lepas tu tadi apa? Tiket. Kita pas compact tiket apa? Tiket name. So nanti bila kat sini, tengok lah. Bila kita refresh kat sini kan. Nanti dia ada lah. Ni aku tak balik kat belakang. Tak boleh lagi lah sebab edit button tak ada. Tak boleh siapkan dulu blade tu. Ni mana, mana datang tiket ni? Tengok balik lah. Kan tadi konsep dia bila compact kita pas value dia kan ni. Tiket ni mana datang dia? Nama variable tu. Dekat sini. Ni ni. Ni. Ni pula dia, macam mana dia tahu barang yang kita nak pass tu? Dia biasa berdasarkan ni pula. Ni dengan ni compact dengan variable yang kita pakai ni kena sama. Kadang-kadang typo, bila typo tak dapat, tu jadi error. Tengok juga check balik. So maknanya dia dah tarik by ID apa, lepas tu dia return kat edit ticket punya view dengan data ticket ni, dia akan pass variable ni. Itu kita bind kat sini. So object-oriented programming lah. Ticket, lepas tu attribute dia apa? Name. Ni kena tahu lah. Sebab saya assume awak semua mungkin dah tahu web programming. Kalau daripada kosong tu, kena belajar balik semula PHP. Sebab benda ni berkaitan dengan PHP. Kalau PHP biasa kau tak lepas, susah sikit kau nak faham apa benda yang saya ajar ni. Ni name. Name pula. Ini email. Copy juga value dia. Apa lagi kita nak tunjukkan kat situ. Ni phone. Phone. Sini. Phone. Lepas tu apa lagi? Ini pula. Yang ni kalau ikutkan ni cara nak anu dia, korang boleh letaklah satu input kat sini ataupun label input lah, input type text class form control . Lepas tu ni value dia, sorry, value tak ni.
Value dia apa? Ticket dot level kan. Lepas tu ni rate only. Ha, dah. So nanti kat sini bila kita tekan nanti dia akan keluar the existing dia apa. Lepas tu boleh select lah kau nak tukar yang mana. Ha, macam tu. Then status pun sama. Kita pakai je value ni tadi. Letak kat sini. Value dia new kan. Ni value dia kau buat lah ni. Value dia adalah apa? Value adalah status. Ni nyatakan read only lah. Tentu. Dan message pun boleh. Ni pun boleh letak message dia. Required ni kita tukar lah. Bilitnya tu. Okay, dah settle untuk edit page. Jadi sekarang ni tadi kita nak pastikan dia kan. Macam ni kita nak bila bila macam ni kita nak register dia punya URL. Ha, macam biasalah pergi kat web. Copy ni. Ataupun copy yang atas ni lah sebab ada middleware kan. Okay, saya punya frame drop. Itulah yang kau ajar sikit nak buat video ni. Ha, dah mengepip lah buat. Create ticket, ni nama dia edit ticket. Edit ticket, ni pun kita edit ticket lah. Lepas tadi kan dia nak ID kan, so kita kena pass ID. Macam tu. Lepas tu, URL nak attach kat mana? Ha, kita kena attach dekat home tadi lah. Kan home tadi ada button edit tu. Ni. Pass lah kat sini. Slash edit ticket. Lepas tu kita kena buat ini. Slash. Apakah ID dia? Macam mana kita dapatkan ID ni lah daripada ticket ni lah. ID. Tengok eh. Bila kita refresh. Dekat edit ni nampak? Ah, dia dah ada lah ID 1 tengok kat tengok kat bawah ni. Bila saya hover kat sini kan nampak tiket ID 1, tiket ID 2, tiket ID 3. So bila kita klik mana-mana katakan ID 2. Ah, dia jadi lah tiket slash 2. Tapi sekarang ni dia kata apa? Tiket undefined pula. Tiket name undefined. Apa salah macam tu pula? Tu yang kita tak tahu tu. So apa? Tengok balik. Alright. Tengok balik kat controller. Bila salah je tengok balik kat controller. Edit tiket salah. Patutnya boleh. Ni kot. Get. Ataupun first. Tak boleh. Sebab apa? Tak tahu. Mari kita tengok. Kalau nak tengok balik macam mana. DD lah kat sini. DD. Get. Tengok. Dia jumpa tak jumpa. Patutnya dia jumpa data tu. View ticket by ID. Ke saya salah ambil tadi? Edit ticket tadi apa benda namanya? Oh ya, yeah, betul. Patutlah salah. Sekejap. Saya tak tahu kenapa. Alright, ni betul lah. Sekarang ni kita tengok balik dekat web.php tadi. Kita edit ticket. Kita hantar ni. Tapi kita hantar tanpa variable. Sebab tu dia jadi salah. Sepatutnya kita tak boleh buat macam ni. Kita kena pakai controller dia sebab ada proses kan. Jadi salah tu. Jadi padam balik yang ni. Instead of kita buat function kat situ, kita buat controller. Lupa pula. Ni, tiga controller. Alias, apa function tadi dalam ni? Ha, ni, view ticket by ID. Ha, salah pula. Sorry. Ha. Oh, dia boleh jumpa. Eh. Ha, tu. Ha, nampak? Ni dah keluar kan? Yang existing tadi. Ha, ni tadi awalnya low. Ha, ni boleh tukar nanti medium nanti dia akan update lah. Ha. Ni new boleh lah tukar nanti jadi apa, in process, doing contohnya. Message tadi tak keluar, kenapa tak keluar message tu? Mari kita tengok balik dekat dalam kita punya edit ticket. Tadi ni buruk kan, low ni. Kita kena tukar lah, kita kena buat break line.
Ni kot. Ni break line. Cantik sikit kot. Tak apa, ikut korang lah. Kalau korang kata tak nak pakai font control ni, boleh juga. Mungkin nak pakai biasa je pun boleh juga. Macam ni lah. Label kan. Pakai label pun boleh. Step current level. Ni boleh pakai. So jadi macam ni lah. Level apa? Level low. Tapi salah ni. Sekejap eh. Ni buat. Current level. Buat ni tu kot. Ni BR. Jadi macam tu lah. Current level low. Ataupun tak lagi cantik, tak payah pakai BR ni. Korang buat macam ni. Ni pun boleh. Ikut pandai korang lah. Ini buat nak adjust. Level low. So maknanya yang current ni low. Tukarlah. Jadi medium. Jadi high. Ni tu. Sekarang ni message tak keluar kan? Kenapa? Kenapa tak keluar message dekat text area tu? Sebab message ni tak boleh pakai value rasanya. Dia kena masuk dalam ni. Jadi tak? Betul. Tapi sepatutnya bukan label. Patutnya kena message MSG. Tu dia keluar. So maknanya kalau kita patah balik kat belakang, home, kita tekan mana-mana, contoh macam ni kan, yang atas ni, edit. Nampak? Dia akan tunjukkan existing value. So korang boleh tinggal edit dan save balik lah. Okay, so kita dah fetch edit dia macam mana. Sekarang ni kita nak save pula. Nak save macam mana? Tengok balik tadi. Okay, kita dah edit, kan kita nak save. Kalau tengok kat dalam controller kita, sini, tingkat controller, kita belum ada save edit edited version tu. So kita kena buatlah fungsi untuk save edited version tu. Cara dia adalah, kalau copy je create ticket tadi, paste kat bawah dia. Modify eh. Modify ticket. Request apa, lepas tu ID dia apa. Buat dua parameter. SID dengan request. So kalau kita save saja macam basic script macam ni, dia tak tahu, dia akan jadi rekod baru. Jadi kita nak update kan. Jadi nak update buat macam mana? Kita kena pakai variable lah. Ticket. Kita kena find dulu. Ticket. Find. ID apa? ID. Macam tu. Lepas tu kita kena modify lah. Ticket. Apa benda ticket apa? Ticket name. Is equal to request name. Ada berapa benda tadi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Name. Phone. Ni pun tukar. Phone. Atau email. Lepas tu apa lagi tadi? Status. Status. Lepas tu level kan? Barulah. Apa? MSG. Message. Bila dah assign, baru kita ticket dot save. Nak save balik kan. Save. Lepas tu nak kena buat apa? Redirect lah kat home. Dah. So mari kita try. Home. Oh jom. Sebelum tu lupa pula. Kita kena assign ni. URL. Modify kan. Jangan lupa eh. Modify. Modify ticket. Nampak macam ni. Kita kena buat post lah. Copy je ni. Copy ni tak bawah. Save modified. Nama apa tadi? Nama controller tadi? Nama method dia? Modified ticket. Dia kena ada ID. So kita kena pass ID lah. Dia punya URL tu. Ticket by ID. Ticket by ID. Modified. Slash ID. Modified ticket. Tengok jadi tak? Edit. This is try. This is modified version. Ni low kita mungkin tukar jadi medium. Lepas tu new ni kita tukar jadi doing. Kita save jadi tak? Okay, jadi. Tu. Ya, kejap. Ni. This is modified version. Bos Nizam. Adakah betul ke adakah salah?
Tengok betul-betul balik. Betul lah rasanya kot. Ke salah? Ke dia copy baru? Sepatutnya dia tak boleh create data baru. Dia kena update kan? Tengok balik. Tadi submit dia salah atau maknanya. Maknanya tadi kita tengok balik semula dekat blade kita. Blade edit tadi. Maksudnya tu di create baru tu. Sebab ni. Sebab kita buat save ticket. Sepatutnya modified. Kan? Jadi kan kita daftar baru tadi. Save modified. Patutnya ni. Salah lah tu. Tengok balik kat edit ticket tadi. Edit ticket. Ni tukar jadi save modified. Gitu lah. Lepas tu ID kan belakang ni. Kita kena letak ID dia. Macam mana nak buat ID dia? Macam ni lah. ID. Alright, semula lah. Home. Kita try edit satu ni. Tukarkan low ni jadi medium untuk ASDA. Sip. ASDA dia jadi medium. Ha, jadi lah tu. New mungkin cancel. Submit. Ha, dah, dah boleh. Ha, settle sudah untuk edit. Alright. Sekarang ni kita nak buat untuk delete pula. Delete ni senang saja. Tak susah. So, mula-mula kita kena make sure yang kita kena ada controller dia. Pergi kat tiket. Okay, untuk delete ni mudah je. Kita buat macam ni. Public function. Delete ticket by ID lah kot. By ID. Ni kena pass ID dia. So mula-mula kita kena cari ticket. Ticket find ID. Lepas tu macam mana dapat? Bila dia jumpa ID tu, padam je lah. Ticket dot delete. Tu dia direct semula kat home. Tu je lah. Tu daftar lah dia punya URL. Pergi kat web. Ni kita pakai get sudah lah. Route. Get. Delete tiket. Nama controller. Tiket. Controller. Alias. Nama function. Then belakang ni kena kena ID kan. ID. Lepas tu macam ni kita nak apa attach URL ni. Dekat ni lah, dekat home tadi. Dekat button delete tu. Ni. Ni. Delete ticket by ID ke. Nama dia. Sekejap, tengok balik. Betul. Delete ticket by ID. Lepas tu dia ada ID belakang dia. Flash. Ticket ID. Copy balik. Dah. So refresh. Bila kita delete balik. Tu nampak dia delete. Tunggu sikit lah. Aku punya PC ni lah. Bila kita delete, dia delete lah. Dah settle. Siap dah sudah korang punya software. Lepas tu check balik semula untuk korang punya route to make sure dia ada middleware. Kan masa dia orang hack ni. Buat middleware. Dah. Settle lah. Alright. So, itu saja cara kita nak buat software. Basically, inilah asas dia. Dan kalau kata korang nak apa ni, korang nak buat portfolio korang, mungkin korang boleh tambah lah benda-benda lain. Mungkin kita buat satu lagi tab untuk tunjukkan dia sebagai graf ke kan. Graf siapa, apa berapa tiket kita masuk, berapa tiket kita settle, berapa tiket yang tengah status dia new, cancel. Kena baik pulih lah. Takkan semua benda saya nak sumbat kan. Kalau semua benda sumbat lagi, semua orang yang tengok video ni lagi ada portfolio sama, kan majikan pelik. Ni tengok kat mana. Kena bijak lah. Lepas tu yang ni mungkin bata-bata ni boleh decoration guna apa, guna icophone ke. Faham mana lah cari. So kesimpulannya kat sini, tak susah pun nak buat software. Kejap je sebenarnya. Yang penting kau kena faham asas dia. Asas dia kena tahu. Saya faham, mungkin dalam ni tak faham pun, ikut je coding tiba-tiba jadi. Pun tak apa sebenarnya. Sebab saya dulu masa saya belajar Laravel pun awal saya tiru je coding. Lepas tu baru saya fahamkan kenapa. Kena tiru dan fahamkan. Sebab kenapa? Kalau korang tunjuk portfolio korang dekat korang punya bakal majikan, dia tanya mana function ni, mana function ni, korang pay tak nak jawab, nampak sangatlah korang menipu.
dia macam AI ke Google ke, benda memang boleh guna. Nah, tapi benda-benda ni semua nak kena faham. Andai kata kau tak faham kan, dia cakap macam ni, belum tentu kau faham ni. Takkan kau nak baca kan, apakah macam ni? To ensure dia, verify, nampak sangat lah aku pakai ChatGPT. Tak boleh lah. Kena faham konsep dia. Macam saya, saya sendiri saya suka Google lah daripada ChatGPT. Unless kalau nak cepat kan, macam tadi nak buat apa, nak buat bootstrap ni, contoh macam ni kan. Sebab front end ni leceh. So suruhlah dia buat kan. Pun boleh juga. Tapi kalau logik-logik ni selalunya kalau tengok saya punya video, saya tak adalah duk ulang alik. Tengok lah ni. Kadang-kadang. Okay. So saya telah kita punya sistem. Jadi kalau korang nak ni, nak apa, project file ni saya akan masukkan dekat dalam GitHub. Nanti korang download lah dekat dalam description. Okay, sekian saja. So siapa, pada mana korang yang baru tengok video ni, jangan lupa subscribe, like, komen, share dan jangan lupa tekan butang loceng, sebab nanti saya akan riliskan banyak lagi tutorial free berkaitan dengan system development dengan web application development. Terima kasih banyak-banyak. So saya doakan korang semua dapatlah kerja pertama korang sebagai software developer lepas korang graduate computer science. See you next time. Bye-bye.